Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Komited memperkasakan Plan Pembangunan Pertanian di Sabah. Pengerusi LPP Datuk Mazlan Aliman yakin menerusi usaha itu akan meningkatkan pendapatan golongan peladang sekaligus memajukan ekonomi negeri. Dengan mengambil kira kewujudan 26 pertubuhan peladang kawasan PPK di Sabah, Datuk Mazlan menjelaskan ia antara negeri yang besar dan mempunyai potensi sangat penting dalam sektor pertanian. Bagaimanapun, usaha itu perlu dilengkapi dengan pelan pembangunan yang mengambil kira ruang dan peluang yang ada manakala golongan peladang tidak lagi boleh berada pada tahap statik. Dan sehubungan dengan itu, saya akan minta kepada Lembaga Pertubuhan Peladang di Sabah ini dapat mengadakan bengkel strategik dengan mengambil kira pandangan-pandangan daripada pemimpin-pemimpin masyarakat peladang yang kita ada bukan saja di peringkat pegawai dalam PPP apa ni, dalam Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri kawasan, tapi kita juga ada pemimpin-pemimpin masyarakat yang berada di di peringkat Pertubuhan Peladang Negeri dan juga di peringkat PPK. Beliau menyatakan demikian selepas majlis ramah mesra dan makan malam bersama pemimpin peladang di Bongawan, Sabah, dan ketika mengulas mengenai pembangunan pertanian di Parlimen Kimanis, iaitu di PPK Beaufort dan Papar. Beliau berkata, LPP kini memberi tumpuan bagi memaju serta meningkatkan industri padi dan beras di kawasan berkenaan. Selain itu, potensi tanaman kontang serta sayur-sayuran lain yang bernilai tinggi dan berpotensi untuk dikomersialkan juga akan turut diteroka.